ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها المسلمون أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى في كتابه العزيز يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Saudara sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita sama-sama meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala perintahnya dan menjauhkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita akan diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia dan juga di akhirat. Saudara sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, khutbah saya pada hari ini berfokus kepada ujian harta ke atas umat Islam. Rasulullah SAW telah bersabda dalam hadisnya yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi, "Inna likulli ummatin fitnah wa fitnatu ummati al-mal." Sesungguhnya bagi setiap umat ada ujian dan ada cabaran, maka ujian umatku adalah harta. Rasulullah SAW telah memberi amaran kepada umatnya bahawa umatnya akan diduga dan akan diuji dengan masalah harta. Allah Subhanahu wa taala telah menegaskan di dalam Al-Quran, "Al-mal wal banun zinatul hayatid dunya wal baqiyatus shalihat khairun 'inda rabbika sawaban wa khairun amala." Surah Al-Kahf. Al-mal wal banun, harta dan anak-anak adalah perhiasan kehidupan dunia. Wal baqiyatus shalihat, dan amalan-amalan yang kekal lagi saleh adalah itu lebih baik di sisi Allah Subhanahu wa taala, nisbah pahalanya dan harapannya. Allah Subhanahu wa taala memberi amaran kepada kita bahwasanya manusia sentiasa dihiasi oleh perhiasan-perhiasan kehidupan dunia. Dalam surah Al-Imran, Allah Subhanahu wa taala telah menegaskan, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa' wal banina wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal fiddati wal khairil musawwamati wal an'ami wal hars. Zalika mata'ul hayatid dunya wa in zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnus thawab." Dihias kepada manusia nampaknya cantik, perkara yang manusia suka dihiasikan kepadanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama sekali, manusia ni suka kepada an-nisa, kepada perempuan, dan juga kepada anak-anak.
dan juga kepada harta-harta yang banyak yang terdiri daripada emas dan perak, dan juga kuda-kuda yang terpilih, binatang-binatang ternakan, dan sawah-sawah ladang. Itulah kesedapan kehidupan dunia. Tetapi Allah telah menegaskan bahwasanya pahala di sisi Allah adalah syurga, itu adalah lebih baik. Saudara sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, mencari harta untuk kehidupan dunia bukan dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, tetapi menjadikan harta itu sebagai tujuan di dalam hidup, itulah yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana demikian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menegaskan di dalam hadisnya, la ya'tiyanna 'alan nasi zamanun la yubali al-mar'u bima akhadha al-mal amin halalin am min haram. Akan datang satu masa, akan datang satu zaman ke atas manusia di mana manusia tidak herau, tidak kisah lagi apa yang diperolehi hartanya. Adakah harta yang diperolehinya melalui cara yang halal atau cara yang haram? Ternyata yang ditegaskan dan yang diberi amaran oleh Rasulullah SAW, sekarang ini manusia fokusnya dia nak mendapatkan kekayaan, mendapatkan harta yang banyak. Dengan apa cara sekalipun dia sanggup melakukannya. Sama ada melalui rasuah, sama ada melalui tipu, atau sama ada melalui tipu helah dan sebagainya, sama ada melalui berurusan riba. Mereka tidak heran. Karena itulah Allah Subhanahu wa taala memberi amaran kepada orang-orang yang berurusan dengan riba. Allah katanya dalam surah Al-Baqarah, fa in lam taf'alu fa'zanu biharbin minallahi wa rasulih. Sekiranya kamu tidak berhenti dalam melaksanakan urusan riba, maka Allah isytiharkan akan perang dengan mereka ini. Rasul juga berisytihar perang dengan orang-orang yang berurusan dengan riba. Dan Allah telah menegaskan di dalam Al-Quran, yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqat. Allah akan menghancurkan segala urusan yang berurusan dengan riba, dan Allah akan memberi keuntungan mereka-mereka yang mengeluarkan zakatnya. Maka ternyata di sini kepada kita bahwasanya segala harta yang kita pungut melalui cara yang haram akan dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala, dan tidak ada barakah kalau kita makan sesuatu daripada harta-harta yang haram. Amalan kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekalipun kita belanja untuk kebajikan, membuat derma, membuat masjid dan sebagainya, itu amalan yang tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah telah menegaskan di dalam hadisnya, innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Rasulullah telah menegaskan bahwasanya Allah itu baik dan dia tidak akan terima amalan seorang hamba-Nya melainkan amalan yang baik. Maka baik di dalam kata Islam, di dalam penimbangan Islam adalah yang halal itu adalah yang baik, yang haram itu adalah yang tidak baik. Saudara sidang Jumat yang dirahmati Allah sekalian, kalau kita lihat di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala telah membawa dua contoh di mana dua orang hamba yang Allah kurniakan kepadanya kekayaan. Salah seorang daripadanya Allah mengurniakan kepadanya kekayaan melimpah ruah, dan salah seorang daripada hamba-Nya Allah berikan kekuasaan kepadanya, di mana Allah telah menegaskan di dalam Al-Quran dalam surah Al-Qasas, inna Qarun kana min qaumi Musa fabagha alaihim wa atainahu minal kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwah iz qala lahu qaumuhu la tafrah innallaha la yuhibbul farihin. Ayat ini telah memberi gambaran kepada kita
Allah telah memurniakan kepada seorang hamba yang bernama Qarun, yang hidup di zaman Nabi Musa alaihissalam, dan dia ini adalah sepupu Nabi Musa alaihissalam. Tetapi kewujudan Nabi Musa bersamanya tidak memberi keuntungan kepada dia untuk kehidupan akhirat. Keimanannya tidak bertambah, akhlaknya sangat buruk. Maka di sini, kalaulah seorang itu dikurniakan hartanya banyak, meningkat lebih daripada kurnia Allah, peningkatan iman kita, maka manusia itu akan rusak neraca timbangannya. Kita lihat di Qarun, Allah mengatakan fabara alaihim, bertindak ganas, bertindak melampaui batas zalim terhadap kaumnya, karena dia diberi kekayaan yang begitu banyak sehingga dia tidak melaksanakan tanggungjawabnya terhadap kaumnya. Sedangkan Allah katanya, itu adalah harta aku. Wa atainahu minal kunuz, aku berikan kepada dia harta-harta yang melimpah ruah, yang banyak. Sehingga Allah gambarkan harta yang Allah kurniakan kepada Qarun, sehingga anak-anak kuncinya tidak takut dipikul oleh mereka-mereka, kecuali orang-orang yang ramai, yang bertenaga kuat. La tanu'u bil usbati ulil quwwah, kena pikul orang kuat, banyaknya harta. Tetapi di kalangan itu ada orang-orang yang hatinya baik, ada keimannya bagus. Dia tengok karena Qarun ini terlalu melampaui batas, bertindak ganas terhadap kaumnya, sombong takabur. Dia cuba nasihat. Izqala lahu qaumu, ingatlah ketika kaumnya memberi nasihat kepadanya, memberi teguran kepadanya. La tafrah, jangan kamu terlalu bangga dengan harta yang banyak. Innallaha la yuhibbul farihin, sesungguhnya Allah tak suka kepada orang-orang yang berbangga-bangga dengan hartanya, dengan sombong dan sebagainya. Allah tak suka. Ini nyata kepada kita, orang yang mempunyai harta yang terlalu banyak, melebihi keimanan yang ada di dalam dada dia, akan pertimbangannya, ukurannya itu terbalik. Nah, dia anggapkan hartanya itu adalah raja, hartanya segala-galanya. Nah, kalau kita lihat kacamata manusia pun sama juga. Manusia salah ukuran kalau kita jadikan kekayaan itu sebagai pengukuran. Kalau kita jadikan kemiskinan itu adalah manusia yang rendah, maka itu salah. Maka disinilah Allah sangat murka kepada orang-orang yang mengutamakan harta kekayaan, yang terbalik derajatnya sehingga lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita lihat kepada kisah Nabi Sulaiman alaihissalam, Allah Subhanahu wa taala telah ceritakan di dalam surah An-Naml ketika Ratu Balqis menghantarkan hadiah kepadanya supaya memujuk Sulaiman jangan menyerang istananya. Wa inni mursilatun ilaihim bihadiyatin fanaziratun maza yarji'ul mursalun, kata Ratu Balqis, aku akan kirimkan kepada dia satu hadiah, dan kita nanti tunggu tengok bagaimana khabar berita yang dibawa oleh mereka yang hantar berita. Dalam surah ini Allah menggambarkan falamma jaa Sulaiman, tak kala Nabi Sulaiman datang. Nabi Sulaiman ini Allah mengatakan atumiddunani bimalin fama atani Allahu khairum mimma ata bal antum bihadiyatikum tafrahun. Adakah patut kamu mengholorkan kepada aku untuk menarik perhatian dengan harta yang kamu berikan kepada aku ini? Fama atani Allahu khairun, apa yang dikurniakan kepada aku oleh Allah itu lebih baik. Bal antum bihadiyatikum tafrahun, bahkan kamu dengan hadiah kamu itu kamu bangga-banggakan. Maka di sini kita nyatakan
Kalau orang yang ada neraca timbangan keimanan di dalam hatinya, dia dapat menilai bahwasanya harta yang ditawarkan kepada dia tidak menjadi ukuran, tidak boleh merosakkan penimbangan dia. Kalau kita lihat manusia di zaman sekarang, dengan sekadar 200 kuk, 500 kuk tu hilang pertimbangan. Sedangkan kita gunakan duit 500 kuk yang orang sokok kita, orang beri kepada kita dengan cara rasuah, maka harta yang kita makan sesuatu di dalam mulut kita dan anak isteri kita, harta itu tidak barakah, tidak ada berkah, tidak ada baik. Bahkan akan menjadi racun, menjadi kuman yang akan menyerapkan bukan sekadar kita saja, kita takut kepada anak-anak cucu kita. Kalau kita lihat seorang ulama yang begitu waraknya, yang begitu takwanya kepada Allah Subhanahu wa taala, dia takut untuk memakan sesuatu harta yang haram masuk ke dalam tubuh dia, sehingga dia sanggup cari orang yang punya kebun. Sabit bin Ibrahim, satu hari dia lalu ke depan kebun apple, kebun teropah, buah teropah. Dia terlalu lapar, sampai tak tahan untuk nak melawankan kelaparan dia. Nampak sebiji apple di bawah pokok apple tadi itu, dia pergi ambil, lalu makan. Setelah makan sebelah apple tadi itu, dia tersedar dengan sebuah hadis, ayyuma ataupun ayyu lahmin nabatat min haramin fannaru aula bih, kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih, atau kama qala, setiap daging darah yang tumbuh daripada makanan yang haram, api neraka tempat dia. Setelah dia disedarkan oleh Allah dengan hadis ini, sebagaimana Al-Quran katanya, wallazina taqaw iza massahum ta'ifatun minasyaitan tazakkar. Orang-orang yang ada sifat takwa di dalam dada dia, di dalam hati dia, apabila dikuasai sekumpulan syaitan, dia sedar. Fa iza hum mubsirun, tiba-tiba dia nampak ini salah. Lalulah dia cari tu ekor, cari nak minta halal, cari jumpa orang yang jaga kebun. Dia kata, saya sudah makan dah setengah, separuh kuah ekor, saya nak minta halal yang saya telah makan, dan saya nak hantar balik setengah ni. Orang punya kebun tu dia jaga kebun, dia kata, ini bukan kebun saya. Dia kata, saya cuma koli dia jaga saja. Dia kata, kalau tuan mau ke halal, mau izin makanan tuan itu, tuan kena berjalan dari sini ke rumahnya 3 hari perjalanan dia. 3 hari kena jalan. Kerana separuh apple dimakan dengan tidak ada izin daripada tuan dia sanggup cari tuan dia. Jalan lagi sampai 3 hari. Setelah jalan lagi 3 hari, jumpa dengan tuan dia. Dia kata, saya datang ke sini kerana nak minta halal yang mana saya telah makan separuh daripada apple ini. Tuan dia katanya, saya tak halal kecuali dengan syarat. Kamu terima syarat saya. Pertamanya dia kata, kamu kena kahwin dengan anak saya. Tapi anak saya, dia katanya, mata buta, telinga tuli, apa bisu, patut pikir lagi, tak ada jalan. Kalau kita balik. Tapi tuan punya kebun tu dia tahu dah, katanya, kalau orang tinggal orang tak boleh, orang tak bagus, dia tak makan hari. 3 hari jalan. Bukan 3 hari, bukan 3 jam, 3 hari. 3 hari ni lama lah. Kita lagi masa dulu jalan kaki, bukan naik kereta, bukan naik motor. Tuan punya kebun dia tahu, orang ni orang baik. Kalau dia tak baik, dia tak cari, dia katanya. Tapi dia ni oleh kerana nak dapat kerajaan Allah, sanggup diuji, sanggup terima akan tawaran daripada Tuhan itu, kerana nak dapat kerajaan Allah, dapat halal satunya. Setelah dikawinkan, ternyatanya bini dia tu tak seperti yang dicerita oleh mentua dia. Orang cantik, matanya dan sebagainya. Lepas tu setelah dia masuk pergi,
Nah, dia beri salam, bini dia jawab salam. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kejut dia. Balik jumpa dengan mertua dia. Tadi dia katanya, ayah ceritanya, isteri tanya sikit. Tapi ini tak betul. Dia kata ini bukan isteri saya tak mahu. Ayah dia cerita satu-satu. Bisu, dia tak pernah bercakap malaikat yang baik. Buta, dia tak pernah melihat malaikat yang dihadap oleh Allah. Begitu juga telinga. Dia tak dengar malaikat yang dihadap oleh Allah. Kaki dia, ikan, dia tak pernah keluar daripada rumah dia. Ternyata orang yang jaga makanan halal ini siapa dia? Cucu dia adalah Abu Hanifah bin Nu'man bin Sabit. Itu adalah kurniaan Allah kepada orang jaga takwa, jaga makanan yang halal. Jangan masuk sesuatu pun daripada makanan yang haram di dalam diri kita. Tapi kita sekarang ini tak kisah. La yubali, tidak kisah. Adakah makanan yang kita suap dalam mulut kita aminal halal, aminal haram? Adakah yang halal atau yang haram? Tak penting. Oleh itu, sebab itulah kita tengok ujian-ujian Allah kepada masyarakat kita, terutama sekali masyarakat Islam. Masyarakat yang kita agung-agungkan, dan kita banyak masalah sekarang ini menjaga anak-anak kita. Disebabkan kita tak jaga makanan yang halal, kita masukkan makanan-makanan yang haram, maka menyebabkan anak-anak kita susah belajar. Akhlaknya buruk sekali. Di antara pesanan-pesanan Allah Subhanahu wa taala melalui nabi dia, nabi katanya, Nabi sallallahu alaihi wasallam telah memberitahu kepada hamba dia melalui Sa'id bin Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna ad-dunya hulwatun khadiratun wa inna Allah mustakhlifun fiha fayanzuru kaifa ta'malun. Nabi bagi tahu kepada kita, dunia ni adalah hulwatun khadiratun, manis yang hijau. Nah, yang boleh menarikkan perhatian manusia. Hak manis ni kalau kita tengok semua cari. Nah, hak hijau ni manusia suka hak hijau-hijau, nak duduk dalam kebun molek dan sebagainya. Lepas tu Nabi katanya, wa inna Allah mustakhlifukum fiha. Dan Allah, sesungguhnya Allah melantikkan kamu sebagai khalifah di dalam dunia untuk jagakan harta-harta Allah dan harta kita. Fayanzuru kaifa ta'malun. Allah nak tengok bagaimana kita laksanakan tugas-tugas kita yang Allah berikan kepada kita. Adakah kita melanggar perintah Allah atau kita menyambut perintah Allah, mengikut perintah Allah. Tetapi oleh kerana syaitan yang ada di dalam diri kita, yang mana Nabi katanya asy-syaitan yajri majrad dam, syaitan itu sedang mengalir melalui saluran darah kita, dan syaitan telah bersumpah dengan Allah Subhanahu wa taala la ughwiyannahum ajma'in, aku akan tipu anak cucu Nabi Adam semuanya. Cara dia aku akan datang sebelah depannya. Nah, kalau surah Al-A'raf. Dan aku datang sebelah belakang, kalau tak look sebelah depan, ia mari sebelah belakang. Kalau tak dapat lagi sebelah depan dan sebelah belakang, ia mari sebelah kiri kanan. Wa an aymanihim wa an syama'ilihim, masuk sebelah kanan dan masuk sebelah kiri. Wala tajidu aktsaruhum syakirin. Akhirnya natijah syaitan katanya, aku akan tipu semua anak cucu Nabi Adam, dan tidak akan mendapati anak cucu Nabi Adam itu mereka sedikit saja yang bersyukur. Wala tajidu aktsaruhum syakirin. Dan sedikit saja yang syukur. Kita tengok dia jauh. Ternyatanya sedikit yang syukur ni, kalau kita tengok hari Jumaat, kalau tengok hari Jumaat ni, manusia duduk pergi dengan hadis Nabi katanya kalau tak mari sampai 3 kali, nah, maka jadi munafik. Nah, maka kalau kita tengok semaya waktu dalam masjid masing-masing kan. Kalau kita tengok dalam jumlah Korea tadi itu orang ramai, tapi masjid ada satu sah saja. Nah, bila lagi waktu subuh tak ada berjaya. Nah, ini nak katanya orang syukur sikit saja. Nah,
Saudara sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, oleh itu kita mesti jagakan makanan kita. Sesuatu daripada yang halal itu adalah barakah. Sesuatu daripada makanan yang haram itu hilang barakah. Dan setiap makanan yang kita masuk ke dalam mulut kita, makanan yang haram itu menyebabkan hati kita jadi lemah. Apabila hati lemah, badan juga lemah, maka kita akan merasai malas untuk melaksanakan perintah Allah. Malah nak pergi semaya, malah nak baca Quran, malah nak semaya Jumaat, dan malah nak pergi majlis-majlis ilmi. Itu tanda-tandanya kata kita saat itu dah masuk makanan yang tak halal ke dalam mulut kita, ke dalam perut kita. Oleh itu jagakanlah makanan-makanan yang kita masukkan ke dalam hati kita, ke dalam mulut kita, ke dalam perut anak-anak cucu kita, supaya anak cucu kita menjadi barakah. Sebab Nabi SAW melalui satu asar, dia katanya, "Iza ata'tum raditu." Kalau kamu taat kepada aku redha. Iza raditu baraktu. Kalau aku redha, aku akan beri barakah pada dia. Wa barakati lam tantahi. Berkat aku ni tak habis-habis. Kita melakukan satu perintah Allah yang Allah suruh, Allah suka kita. Apabila Allah suka, Allah beri barakah dalam hidup kita. Dan apabila barakah Allah beri, tak habis bukan sekadar kita saja, sampai anak cucu kita. Maka kita masuk orang soleh. Apabila orang soleh, Allah jaga anak-anak cucu kita. Tetapi in asaita, katanya, Nabi katanya, kalau kamu derhaka, la'antu, aku akan laknat, aku akan murka. Wa la'nati hatta tablugha as-sab'a. Dan laknatku ni hingga sampai 7 keturunan. Bukan sekadar kita saja, dan bukan sekadar anak kita saja, habis sampai 7 keturunan. Jadi kalau kita cek, kalau kita cuba kaji sikit, dalam kampung masing-masing, saya selalu dengar cerita tanah tu ayah dia dulu, otok dia dulu. Sapal ni tempat kah rumah pun tak ada dia. Oh, sebab tu kita kena cek. Adakah kita mengambilkan harta secara, boleh jadi orang zaman dulu tu dia tipu adik-adik dia rampah adik-adik dia dan sebagainya. Tapi apabila jatuh cucu dia tempat duduk tak ada. Hartanya banyak. Ini tanda kata tak ada barakah dalam hidup. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi wahdah, sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa 'azza jundahu wa hazamal ahzaba wahdah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala 'abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa ya ayyuhal muslimun, usikum wa iyaya bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Saudara sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, Rasulullah SAW telah memberi pesan kepada kita dalam sebuah hadisnya, la tazulu qadama 'abdin yaumal qiyamah hatta tus'al an arba'. Tidak akan berganjak dua kaki anak Adam pada hari kiamat sehingga ditanya 4 perkara. Akan ditanya an umrihi fima afnahu, tanya tentang umur kita daripada akhir balik sampai mati itu guna untuk kamu, habis untuk kamu. Dan tanya an syababihi
fima ablahu. Tanya tentang masa muda dia daripada umur 15 hingga sampai 40 tu. Habis dia buat apa? Ujian untuk cabaran guna masa untuk apa? Dia tanya habis. Adakah kita saat itu asyik leka dengan Allah? Lupa kepada Allah Subhanahu wa taala, tertipu dengan hiasan dunia dan sebagainya. Wa an ilmihi fima amila bih. Dia tanya juga orang ada ilmu. Bagaimanakah amalan dia dengan ilmu dia? Kerana Allah sangat murka orang pandai berkata tapi tak pandai buat. Lima taquluna ma la taf'alun. Kenapa kamu pandai berkata tapi tak pandai buat? Dan dia tanya hal yang saya masuk dalam tanya ini ialah an-malihi, tentang harta dia. Min aina iktasabahu, dari manakah dia dapat? Adakah dia dapat melalui sumber-sumber yang haram atau yang halal? Kalau kita dapat pula daripada sumber-sumber halal, alhamdulillah. Tapi dia tanya pula, fima anfaqahu, kamu belanja harta itu untuk apa? Adakah kita belanja untuk menyekat jalan-jalan Allah Subhanahu wa taala, berlawan-lawan dengan Allah Subhanahu wa taala, atau kita belanja untuk kebajikan untuk hari akhirat? Ini yang kita tanya pula. Maka untuk nak menyelamatkan kita daripada seksa Allah di hari akhirat, kita kena bersihkan saluran-saluran yang kita dapat itu. Min aina iktasabahu, dari mana kita dapat duit itu? Adakah kita dapat duit melalui cara riba, cara rasuah dan sebagainya yang haram, atau cara kita berniaga jual beli tidak ada tipu? Sebab Allah katanya wa ahallallahu al-bai' wa harrama riba. Allah halalkan berjual beli tapi Allah haram berurusan dengan riba. Riba ni panjang cerita dia. Maka kita kena jaga saja. Kalau kita bersih di sini, maka kita selamat di hari akhirat. Tetapi kita jangan wa yasudduna an sabilillah. Setelah kita dapat duit, kita menyekat jalan Allah. Orang nak mengajar sana tak boleh, orang nak buat tu tak boleh, orang nak buat ni tak boleh, kita lari belakang. Orang ni adalah neraka tempat dia. Nauzubillah. Sebab dia menyekat jalan-jalan Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh itu jagakanlah diri kita dan jagalah keluarga kita daripada api neraka. Qu anfusakum wa ahlikum nar. Dan kita sedar bahwasanya kita hidup di atas dunia ini sekejap saja. Satu hari di hari akhirat 1000 tahun dunia. Hari manusia yang duk bangga-bangga dia hidup lama di atas dunia, Allah kami bayangkan dalam surah Yunus, Allah katanya wa yauma nahsyuruhum, hari yang aku himpun kamu di padang mahsyar. Ka'an lam yalbasu illa sa'atan min naharin yata'arafuna bainahum. Seolah-olah hidup kita di dunia dulu adalah satu saat sahaja kalau nak banding dengan hari akhirat, yang mana satu saat kita saling mengenal di antara satu sama lain. Kita duduk satu hari akhirat 1000 tahun, kita duduk tahun dunia 60 tahun tu seolah-olah satu je saja, satu minit saja. Kita duk bangga-bangga dengan kehidupan kita, lupa kepada Allah, lupa kepada perintah Allah. Inilah yang menyebabkan manusia lalai. Dan manusia lalai ini lebih sesat daripada binatang lagi. Allah katanya ulaika kal an'am, orang itu orang sesat, orang itu adalah seperti binatang. Bahum adall, bahkan orang itu adalah lebih sesat daripada binatang lagi. Penyakit dia ulaika humul ghafilun, orang itu orang lalai, lupa kepada Allah, lupa kepada hari akhirat, asyik nak cari harta yang tidak memberi keuntungan kepada dia, melainkan adalah api neraka di hari akhirat. Kalau cari harta semacam mana Qarun itu Allah benarkan di dalam buminya, sekali dengan harta dia, sekali dengan rumah-rumahnya. Dan kita minta Allah selamatkan kita daripada segala fitnah-fitnah harta ini. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala 'abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma ij'alna minal ladzina
يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم المهتدون ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين ودمر أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر